Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi dalam slot sharing pada kali ini bersama saya. Kali ini saya nak share tentang penipuan online. Ya, kalau kita tengok tajuk di sini, polis terima laporan 217 kes tipu, tahan 65 keldai account. Bukan kedai ini, keldai account. Sebab apa diguna sebagai keldai? Sebab keldai kan bodoh kan? Kan, ikut je orang nak kata apa, letak je barang di jalan, suruh jalan, dia jalan, suruh berhenti, dia berhenti. Kan, tapi dia orang ni bukan bodoh sebenarnya. Yang ni sebagai satu simpulan bahasa lah, kedai dadah. Orang kata penggunaan dia untuk dia orang nak tipu tu. Okay, ramai orang tak faham konsep ni, macam mana dia orang tipu. Dalam iklan, selalu kita tengok dalam TV kan, ada orang call. Tiba-tiba ada seorang call, hello, saya daripada mahkamah sekian-sekian, tuan didapati ada hutang lah dengan bank ni, kalau tidak kita akan proceed lah. So kita akan terkejut, ya, saya ada hutang. Macam mana benda ni terjadi? Yang ini saya nak rungkaikan bagi lebih faham macam mana keadaan ni terjadi. First, sesiapa sahaja ada chance untuk dapat ditipu ni. Okay, terima call. Dah ramai dah sekarang ni orang dapat call macam-macam daripada balai polis, daripada mahkamah, daripada peguam dan sebagainya. Tahukah anda, diorang ni, sindiket ni, diorang dah ada rekod anda. Kalau anda pernah berhutang dengan bank, diorang tahu anda hutang dengan bank sekian, jumlah sekian. Semua diorang dah tahu. Daripada diorang dapat, itu wallahualam. Tapi yang pasti diorang tahu. Sebab tu diorang dapat call anda dan anda terkejut sebab memang betul anda ada hutang. Alright? So sekarang ni, bila jadi keadaan macam tu, kita percaya dia akan bagi satu akaun bank sebab dia tak akan jumpa kita. Dia akan minta kita masukkan duit ke akaun. Ramai orang tanya-tanya, apa sah tak tangkap dia? Kan dia bagi nombor akaun untuk orang masukkan duit ke akaun tu. So, tahanlah dia. Dah ada nombor akaun. Untuk makluman semua, yang dia guna, orang-orang ni guna, syndicate ni guna, bukan akaun mereka. Dia orang guna akaun orang lain dan berkemungkinan akaun itu ialah akaun anda. Macam mana dia orang buat? Ini terjadi kepada orang yang terdekat dengan saya baru-baru ni. Macam ni cara dia. First kali, dia orang akan offer melalui Facebook. Sesiapa yang Facebook ke, WhatsApp ke, ataupun melalui member-member. Cara dia macam ni. Contoh, saya tanya anda sekarang, anda yang tengok video sekarang ni, anda ada tak akaun yang tak guna, yang jarang guna? Contoh, kita ada CIMB, kita ada Maybank, kita ada BSN, kita ada Hong Leong Bank, kita ada Public Bank, 5 akaun kita ada kan, contoh lah kan. Paling tidak pun selalunya, ramai orang lah, selalunya akan ada 2 akaun. Okay, nah, ni tengok siapa yang call. Nombor saya ni memang glamour. Ini daripada Belgium. Confirm salah seorang daripada penipu ni lah. Contoh dah ada buat rekod live ni. Contoh ada pula kan. Saya memang selalu guna benda-benda macam ni sebab biasa orang yang berniaga, nombor dia di mana-mana memang selalu kena lah. Alright, so berbalik pada tadi. Bila kita, selalunya orang akan ada akaun. Saya ada 2 akaun, contoh Maybank dengan CIMB. Tapi selalunya saya akan guna CIMB saja, contoh. Selalunya saya akan guna Maybank saja, contohnya kan. Satu akaun lagi ni tambah-tambah kalau kita ada 3-4 akaun, mesti salah satunya kurang, jarang kita guna, betul? So, dia akan offer macam ni. Mau tak you bagi akaun number tu dekat I dan bank card tu dekat I, I nak guna untuk rolling duit berniaga supaya nak kurangkan tax. Kalau masuk satu apa nama, account saja, tax banyak. So dia akan pecah-pecahkan. Kononnya, ya, dia akan pecah-pecahkan banyak account. So I perlukan banyak account sekarang sebab I punya perniagaan ni sangat maju.
Dia kata macam tu lah. Okay. Okay, so macam mana dia buat? Dia kata macam ni, bagikan I nombor account you, bagikan I card account you. So setiap bulan you akan dapat RM1,500 cash, tak perlu buat apa-apa. I sewa account you tu. Faham? Eh, kalau orang offer kita lah RM1,500 sebulan tanpa buat apa-apa, cuma pinjam account saja, jangan tipulah. Kebanyakan orang akan setuju. Kebanyakan orang. Sebab apa yang boleh dia buat? Account dia account kita kan. Kalau kita nak tipu dia, boleh. Dia nak tipu kita ikut mana? Dia masuk duit tu, katalah dia masuk duit tu RM50,000. Kita tengoklah account online ada RM50,000. Wow. Memang kad ada kat dia, tapi kuasa dekat kita, betul, sebagai pemegang kad, pemilik kad. Kita boleh block ataupun kita boleh terus pergi bank blockkan account, ataupun kita terus pergi bank kat kaunter nak keluarkan semua duit tu, isi borang je. Boleh? Betul. Kalau kita yang nak tipu, pemegang, pemilik account nak tipu, boleh. Tapi macam mana pula peminjam account nak tipu? Dia yang masuk duit. Kita janganlah masuk duit ke account tu. Senang kan? So orang tak akan nampak kat mana dia boleh tipu. Tipuan dia macam ni, bila dia dapat kad tu, dia akan dapat banyak kad. Banyak orang akan setuju dengan cara ni, sebab dia sewa account kita. So dia orang akan buat lah operasi yang tadi, yang call saya tu, baru call saya tu, dia orang buat lah cara tu. Dia orang call, Encik, saya daripada balai polis, Encik, ada satu kesalahan. Tengok ini, nampaknya Encik kesalahan ni kita boleh proceed ke mahkamah. Tolonglah, minta tolong. Susah cik, cara ni susah lah nak tolong. Minta tolong sangat-sangat lah, macam mana nak tolong. Tolonglah macam mana pun, saya takut anak saya ramai macam-macam lah keluar masa tu kan. Okey, macam ni lah. Kali ni je, sekarang je, kalau you boleh, sekarang boleh bank in, kita boleh kautimah benda ni. Contoh lah, bukan nak kata polis makan rasuah. Ni contoh je, kan. So kita kata, Okey, kita setuju. Okey. Ataupun kata-kata, ataupun dia berbank. Dia kata, Encik akan masuk mahkamah. Kita proceed ke mahkamah. Dengar mahkamah aja semua orang cering, semua orang takut kan. Tengok, oi, kalau mahkamah banyak cerita pula ni. Nama Encik akan di-freeze lah. Kan tak boleh pergi luar negeri lah. Kita akan proceed. Boleh tolong tak? Then, itu ialah kata-kata hikmat pembuka rezeki bagi dia orang. Bila kita kata, boleh tolong tak? Siap kau. Ya? Yeah? Dia akan kata, okey lah, macam ni lah cik. Cik ada tak hari ni RM5,000? Oi, banyaknya. Cik sekarang ni hutang dalam RM10,000 tau. Kalau saya masukkan cik, mungkin akan didenda, akan di, macam-macam lah dia digertak kita. So, kita akan takut. So, kita pun cari juga duit tu nak selesaikan cepat tanpa berfikir apa-apa. Sebab dia orang nak settle sekarang. Orang macam ni dia tak bagi peluang untuk kita berfikir, boleh cik, saya bagi masa kat cik seminggu. Seminggu takut pun dah hilang. Kan? Dia nak sekarang, masa gemuruh tu. Okay? Sebab itulah duit tu masuk ke akaun yang dia sewa tadi, dan dia buat keluar duit tu. On the spot dia akan keluarkan duit. Dia akan buat modus operandi ni berulang-ulang. Dan bila orang yang kena tipu tadi sedar, dia akan pergi ke balai polis. Dia akan report. Dia akan buat report. Habis kuat pun dia akan bagi nombor je. Nombor yang call tadi, tak apa-apa nombor, nombor telefon tadi kan. Dia bagi kat polis yang tu, satu. Dia akan sebut, yang call satu ni lelaki. Nama pun dia tak sebut siapa. Nombor dua. Okey. Nombor tiga dia bagi apa? Dia bagi bukti. Buku nombor account bank tadi. Nombor account bank ni siapa punya? Bukan orang yang tipu tu punya. Orang lain yang sewa tu, yang pemilik dia yang disewakan tu punya. Katalah saya yang account tu, saya orang tu bayar kat saya RM1,500. Saya dah bagi dah account dia, nombor account dengan kad. Nama saya lah account tu, betul. So polis akan cari saya. Bila polis cari saya, kesalahan tu diletakkan atas saya. Saya termasuk dalam kedai account ini. Dan dia akan dimasukkan selalunya di bawah section 424, 420, macam itulah. Ya? Section 424 Kanun Kesiasaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum, tengok sini, 5 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Macam orang yang terdekat dengan saya,
dia kena orang tu masuk RM10,000, so denda dia kenakan RM10,000. Kemudian apa nama ni, dia tak kena penjara, tapi kawan dia pun sama, yang dia, yalah, kita nak share dengan kawan, kau nak tak, ada aku kenal ni, kau bagi account kat dia, dia bagi kat kau RM1,500 sebulan, satu account. Kalau dua account, RM3,000. Contohlah kan, orang tu kena, kawan dia tu pun sama, tapi kawan dia, mahkamah yang lain, mahkamah negeri lain, dia kena denda RM10,000 dan juga penjara 3 bulan. Teruk kan? So, macam mana nak cari orang yang tipu tadi tu? Tak dapat cari. Sebab urusan dia orang semua online. Macam mana bagi kad tu dengan nombor akaun tadi tu? Melalui pos laju. Saya sebagai orang yang kena tipu, pemilik akaun ni, saya hanya boleh tunjuk bukti saya pos kad tu. Itu pun kalau ada bukti. Selalunya orang tak simpan lah bukti-bukti tu. Ya? Nah, so, pos tu pos ke mana? Pos tu pun boleh tipu alamat dan nama. Betul. So, tak akan dapat punya orang yang penipu betul-betul. Hanya boleh ditahan, boleh dihukum orang yang memiliki akaun tersebut. So, anda hati-hati kalau orang offer anda bagaimana cara dan alasan sekalipun untuk nak guna akaun anda, jangan. Sebab anda akan tak tahu nak katalah. Kalau tengok sini kan, penipuan akaun bank ni, polis tahan 516 individu. Semakin lama semakin tinggi kan, individu yang jadi kedai akaun juga. Scammer yang betul-betul tak akan dapat dicari punya, sebab tak boleh trace. Okay, so mungkin sharing ni dapat membantu anda. Hati-hati sebab zaman online ni banyak penipuan. Tapi jangan fobia online sampai tak boleh buat apa-apa, sebab online sekarang sangat perlu dalam dunia sekarang. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa lagi. Bye-bye.